Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Khairul Intan binti Daud, penolong perunding latihan unit pembangunan holistik Intan Kampus Wilayah Utara. Akan bersama-sama dengan tuan-tuan puan-puan, kita akan bercakap atau berkongsi berkenaan dengan buku perkhidmatan kerajaan. Okey, buku perkhidmatan kerajaan ni apa sebenarnya, ataupun ada tak satu perkeliling yang menyatakan kaedah untuk nak merekod dan nak menenggara dan semualah berkenaan dengan perkhidmatan. Okey. Mengikut portal MyPPSM, iaitu Perkeliling Perkhidmatan Sumber Manusia, di bawah tajuk Pentadbiran Organisasi, subtajuk Pentadbiran dan Pengurusan Pejabat pada ceraian 1.1.3, iaitu Panduan Pengurusan Buku Perkhidmatan Kerajaan yang berkuat kuasa pada 1 Januari 2022. Ini yang panduan yang kita akan kongsikan nanti bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan, kerana ceraian ini adalah memberi panduan kepada semua agensi awam dalam menguruskan buku perkhidmatan kerajaan supaya maklumat yang direkodkan lebih teratur, lengkap dan seragam. Jadi apa itukah buku perkhidmatan? Buku perkhidmatan adalah buku yang bernombor AM274, okay, yang disediakan khusus bagi merekodkan maklumat peribadi, merekodkan maklumat perkhidmatan, merekodkan maklumat cuti dan maklumat kelakuan untuk setiap pegawai awam. So warna hijau ni lah, okay, yang kita biasa tengok lah pada yang dah lama dilantik, okay. So sebelum kita merujuk kepada, berbalik kepada buku perkhidmatan kerajaan ni, sebenarnya kita kena faham konsep dokumentasi penjawat awam. Okay, dalam bila kita dilantik sebagai penjawat awam, kita ada tiga dokumen ataupun rekod yang ada pada setiap orang lah. Yang pertama ialah fail peribadi, yang kedua ialah buku perkhidmatan yang kita akan kongsikan lanjut nanti, dan yang ketiga ialah maklumat berkomputer. So kalau macam kita di persekutuan ataupun banyak jabatan yang state pun, kita dah pakai HERNIS. Okay, so jadi apa kegunaan buku perkhidmatan ni? Buku perkhidmatan ni digunakan untuk merekodkan maklumat peribadi, maklumat perkhidmatan mulai tarikh dilantik sehinggalah perkhidmatan berakhir, sehinggalah kita bersara, sama ada bersara wajib, bersara pilihan ataupun dibesarkan atas sebab-sebab tertentu. Okey, so ini kegunaan dia. Maksud dia diary kita lah, daripada mula kita dilantik sehinggalah kita perkhidmatan kita berakhir. So apakah dasar umum? Okey, dasar umum ni maksud dia apa yang semua orang perlu tahu, walaupun saya bukanlah orang yang menyelenggara buku perkhidmatan, saya bukanlah orang yang tanda tangan buku perkhidmatan, tapi sebagai seorang penjawat awam, kita perlu tahu dasar ni. Yang pertama ialah buku perkhidmatan hendaklah dibuka tidak lewat daripada 1 bulan dari tarikh pegawai melaporkan diri bertugas. Kenapa dia bagi 1 bulan? Kerana ada kebanyakan kita bukanlah orang kata bertugas di ibu pejabat, tapi bertugas di daerah. So, jadi mungkin dia mengambil masa yang lama sekiranya kita melaporkan ataupun dilantik dalam perkhidmatan dan melaporkan diri di ibu pejabat, mungkin ada kursus yang perlu kita lalui sehinggalah kita di penempatan kita di daerah. Jadi dalam tempoh 1 bulan tu adalah masa yang agak sesuai untuk kita buka ataupun beri buku perkhidmatan kepada pegawai berkenaan. Salinan pendua, soft copy ataupun hard copy, boleh disediakan atas dasar keselamatan, untuk tujuan keselamatan. Sebagai contoh, ada jabatan yang membuat salinan photostat, okay, untuk setiap anggota di bahagian tu supaya sekiranya berlaku apa-apa pada buku yang asal tu tadi, kita dah ada salinan pendua. Ataupun soft copy, maksud dia kita boleh scan dan kita simpan dalam external hard disk katakan, supaya kalau jadi apa-apa juga kita ada salinan yang daripada salinan yang asal. Okey. Jadi ini terpulang kepada jabatan sama ada nak buat salinan pendua ataupun tidak. Yang ketiga ialah buku perkhidmatan pegawai hendaklah disenggara dengan baik dan disimpan di tempat yang selamat di lokasi berkhidmat. Maksud dia kita hendaklah menyelenggara, maksud dia maklumat yang kita selenggara ataupun maklumat yang kita tulis dalam buku tu mestilah betul tersusun dan sebagainya. Disimpan di tempat lokasi berkhidmat di mana terletaknya wadah pejawatan lah terikut. So contoh pejabat A ada 90 pejawatan, wadah pejawatan, dan semua tu diisi. Jadi dia kena ada 90 lah. Okey, itu maksud dia di lokasi berkhidmat. Buku perkhidmatan adalah dokumen bertaraf sulit tetapi tidak diklasifikasikan atau dikelaskan sebagai terperingkat. Kalau kita tengok dia memang warna hijau kan. So maksudnya sulit. Sulit ni maksud untuk apa? Sulit kepada orang lain tetapi tidak sulit kepada empunya buku dan juga orang yang menyelenggara. Itu maksud dia. Jadi contoh macam saya, buku saya, saya tak boleh tengok buku kawan saya. Kan sebab sulit, maklumat tu sulit pada saya. Tapi tidak sulit pada yang empunya buku lah kita panggil. Okay, penama buku dan juga orang yang nak menyelenggara buku perkhidmatan tersebut. Okay. Next, seterusnya ialah disediakan semula berpandukan dokumen maklumat yang sahih jika ia rosak, hilang atau musnah. Okey, sekiranya buku perkhidmatan yang kita ada kat pejabat kita ni, contoh kan sekarang ni musim hujan, banjir kan, sekiranya lah, okey,
bila banjir buku tu rosak, musnah. Okay, so kita hendaklah menyediakan semula. So penyediaan semula buku perkhidmatan ni hendaklah dapatkan maklumat atau dokumen yang sahih. Sebagai contoh, katalah urusan kenaikan pangkat. Okay, kita boleh merujuk kepada kawan-kawan yang sama tarikh kenaikan pangkat dengan kita, katakan, untuk minta salinan surat itu tadi. Ataupun pengesahan jawatan boleh merujuk balik kepada pihak berkuasa melantik untuk dapatkan balik maklumat tu, supaya maklumat yang kita nak buat semula tu betul daripada maklumat yang sahih. Okay, diselenggarakan oleh pegawai penyedia rekod atau pegawai yang telah diberi kuasa. Kuasa ni dekat mana sebenarnya? Untuk buku rekod perkhidmatan ni, okay, buku perkhidmatan kerajaan ni ialah orang yang berkuasa pada dalam, kalau kita tengok sekarang ni, dalam dekat my portfolio lah, dalam JD kan. So ada tugas-tugas yang telah ditetapkan untuk satu jawatan. So jadi sekiranya kita ditempatkan di jawatan yang memang menyelenggara buku perkhidmatan, so jadi kitalah boleh menyelenggara buku tersebut di pejabat kita. Okay, ataupun pegawai penyelia rekod. Kita lantik seorang pegawai yang memang menyeliakan rekod-rekod, so dia bolehlah menyelenggara buku perkhidmatan tu tadi. Okay. Semua catatan tidak boleh dipinda tanpa kelulusan dan kebenaran pegawai yang berkuasa. Contoh, catatan tu kita tak boleh nak suka hati tukar. Kita nak suka hati nak betulkan, tak boleh. Okay. Kecuali dengan kelulusan. Maksud dia, katalah kita dah tulis satu perenggan tu salah kan. Ataupun kita sendiri bila kita buat semakan pada buku kita, kita nampak perenggan ni salah. So jadi bila kita nak betulkan, kita tak boleh terus betulkan sebut. Okay. Pembetulan tu hendaklah melalui pegawai yang ada kuasa untuk membetulkan balik catatan tu tadi. Okay. Rekod, maklumat direkod secara dengan segera. Catatan secara manual dibuat pegawai yang diberi kuasa dan disahkan dengan cuaca jabatan. Maksud dia, bila kita dapat surat ataupun apa-apa maklumat yang berkenaan dengan perkhidmatan, berkenaan dengan cuti pegawai yang kita selenggara tu, okay, hendaklah direkodkan dengan segera. Ataupun buku kita sendiri, kita maklumkan kepada pembantu takbir yang menguruskan tu, kita bagi segera, minta dia rekodkan dengan segera. Dan catatan tersebut hendaklah disahkan jadi cop dengan cop jabatan. So ini adalah dasar umum yang semua orang perlu tahu, walaupun tugas kita ataupun kerja hakiki kita tidak menyelenggara buku rekod perkhidmatan. So untuk maklumat lanjut, kita tengok pada siri yang seterusnya. Sekian. Terima kasih. Jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.